saya pakai sebiji nombor 10. Aduh. Menyekat putih di bawah. Ya. Tengok apa yang ada. Ya. Stuck. Dek. Oh. Padu, Dek. Oh. Putih, Dek. Ya. Turun. Ya. Oh. Ya. Wah. Mantap. Hah? Putih. Eh, Apollo. Oh, ngimpin umpan pun bagus nih.
Oke. Pat. Pati. Iya. Kenapa? Tuh, Dik. Wih. Pulut. Ini. Kurapu. Ini ambil nih besar sudah. Kenapa dorong di pas sana? Kenapa dorong nemu di sini? Nordi punya banyak. Allah. Bun. Taruh di aku dulu. Gak tau. Aku tes lu. Tuh, belakang kamu. Coba aku tes lu. Tes lu. Tes lo. Kenapa ini? Gila. Dulu tuh. Lumahan. Lumahan. Iya. Allah, lucut. Ada. Oke, mulai. Nice. Thank you.
Aduh. Ada. Oke. Oke. Lelek. Kutip lauk nih. Kutip lauk. Oh, ada lagi. Mantap kali. Allah. Wih. Dek, kamu ke standby Apollo, Dek. Hah? Kamu standby Apollo sudah tuh nanti. Gila, punya siok. Udah sampai di bawah. Nah, ayah. Oh, ikan putih. Terus. Ah. Oke. Okay. Ah. Ya. Manong. Wah. Lauk.
Duh.